So jangan lupa subscribe di bawah, like, komen, komen. Okay, jom kita main. Ini kita akan main cara dia. Main tengok baju kita. Tengok tengok malu. Okay, dia. Kita ke stop nanti. Ini namanya kau satu baju tu. Right guys. So sorry. Sayang, lama lagi ke? Tapi saya belum pilih lagi. Di shop pipi beli baju ju. Beli semua. Thank you.
Saya tengok video ini. Okay, bye-bye.